Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Bertemu kembali rentasan berita edisi 924. Saya Zawas Yusof dan antara paparan utama malam ini. Kerajaan Perikatan Nasional tumbang. Inikah contoh pemimpin yang wajib ditaati? Timbalan Perdana Menteri AMNO selamatkan bersatu Masihkah anda ingat Assalamualaikum dan salam sejahtera. Belum sempat parlimen bersidang yang dijangka bermula pada 26 Julai Presiden AMNO Datuk Seri Zaid Hamidi dalam sidang medianya mengumumkan bahawa parti itu telah menarik balik sokongan serta merta terhadap Kerajaan Perikatan Nasional dan menggesa Tuan Yadin Mahyadin Mat Yassin berundur secara terhormat. UMNO menyenaraikan tujuh kegagalan Kerajaan Perikatan Nasional dalam memenuhi semua garis panduan yang dikemukakan oleh Majlis Kerja Tertinggi UMNO MKT pada 11 Mac 2020 sebagai syarat meneruskan sokongan. Menurut UMNO Kerajaan Perikatan Nasional, pertama, gagal menangani pandemik COVID-19 secara berkesan. Rakyat dikurung secara sia-sia selama hampir enam bulan tanpa pembelaan yang sewajarnya. Kedua, menyalahgunakan darurat untuk muslihat politik hingga memudaratkan rakyat dan ekonomi negara. Ordinan darurat membebankan rakyat dengan pelbagai kompan bersifat dui standard dan melampau. Ketiga, memandulkan segala amalan demokrasi semak dan imbang yang menjamin hak dan suara rakyat terbela terutamanya dalam memantau segala inisiatif kerajaan menangani pandemik COVID-19 termasuk aspek perbelanjaan, perolehan dan segala usaha vaksinasi. Keempat, gagal menguruskan bantuan dan tuntutan rakyat secara berkesan untuk semua peringkat dan kategori. Ini termasuk tuntutan moratorium 2.0 tanpa cash atau faedah terakru dan ia tidak dipanjangkan kepada agensi-agensi kerajaan yang lain. Manakala yang kelima, gagal dalam menguruskan kebajikan rakyat hingga berlaku peningkatan serius dalam permasalahan sosial seperti kes bunuh diri. Gerakan bendera putih adalah satu contoh manifestasi kekecewaan dan protes rakyat terhadap kerajaan untuk menyantuni keperluan rakyat yang amat susah, tertekan dan terdesak. Keenam, gagal mengurus kestabilan politik dan ekonomi hingga mewujudkan ketidakyakinan pelabur terhadap kemampuan menguruskan negara dan pandemik. Indeks pengendalian COVID yang dikeluarkan Bloomberg meletakkan negara di tempat ketiga paling corot antara 53 buah negara ekonomi utama. Dan yang terakhir ketujuh, memperkotak katikkan titah seri padu kebaginda yang di Putuan Agong dan Raja-Raja Pemerintah hingga terpaksa berulang Kali mengeluarkan kenyataan media Dan titah menghadap supaya parlimen Dibenarkan bersidang dan membahaskan Ordinan-ordinan darurat dan pelan Pemulihan negara. Justru Anwar Mendesak Agamah Yadin dapat berundur Secara terhormat bagi membolehkan Seorang Perdana Menteri baru dilantik untuk Satu tempoh yang terhad tegas Zahid Bagaimanapun, mesyuarat MKT juga mempertegaskan pendirian sebagaimana yang telah diputuskan di Perhimpunan Agong UMNO 2020 untuk tidak sesekali menyokong sebarang usaha mencalonkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ataupun kerajaan yang ditunjangi oleh DAP Pakatan Harapan. Sebenarnya, kesemua tujuh isu yang disebut oleh Zahid itu sudah lama dibangkitkan oleh pemimpin Pakatan Harapan dan rakyat Malaysia. Mengulas mengenainya Ahli Jawatan Kuasa Pimpinan Amanah, Muhammad Faiz Fazil berkata, keputusan MKT UMNO untuk menarik diri daripada Kerajaan Perikatan Nasional menimbulkan satu persoalan undang-undang dan krisis perlembagaan sama ada Malaysia sekarang mempunyai kerajaan yang sah atau sebaliknya. Faiz berkata UMNO yang memiliki 38 orang ahli parlimen, Dewan Rakyat telah menyebabkan Kerajaan Perikatan Nasional hilang majoriti dengan hanya dimiliki 77 orang ahli parlimen. Jumlah 77 ini jauh daripada jumlah Tris Hall, 111 mengikut perkataan 43, kurungan 2 dan kurungan 4, Perlembagaan Persekutuan untuk membentuk sokongan majoriti. Secara teknikal, Kerajaan Perikatan Nasional telah jatuh kerana asas sebuah kerajaan bergantung kepada keabsahan Perdana Menteri yang perlu mempunyai keyakinan majoriti seperti kehendak perkara 43, Perlembagaan Persekutuan. Secara undang-undang pula majoriti yang dimiliki oleh Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Yassin masih tergantung selagi mana tiada pengumuman rasmi jumlah ahli Parlimen UMNO yang menarik menarik diri daripada kerajaan Perikatan Nasional kerana perkara 43 Perlembagaan Persekutuan menyebut tentang sokongan Ahli Parlimen dan bukannya parti politik yang diwakili mereka. Secara politik pula Tan Sri Mahyadin telah diberikan isyarat jelas bahawa parti gabungan Kerajaan Perikatan Nasional telah menarik sokongan terhadap beliau. Maka secara politik dan moralnya beliau perlu meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri kata Faiz yang juga seorang peguam. Beliau menjelaskan bahawa keabsahan majoriti seseorang Ahli Parlimen perlu diputuskan di dalam parlimen seperti mana Presiden Kes Stephen Kalong Ningkang. Namun Presiden Kes Datuk Seri Nizar, majoriti boleh ditentukan di luar parlimen. Menurut Faiz memandangkan yang Deputuan Agong telah bertitah supaya parlimen bersidang segera maka penting dan wajib parlimen dibuka secepat mungkin dan usul undi percaya terhadap Perdana Menteri hendaklah dijadikan urusan pertama. Usul ini boleh dibawa Ahli Parlimen PAS yang juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Undang-Undang Datuk Takuyuddin Hassan yang pernah mengemukakannya terhadap Tun Dr. Mahathir ketika Pakatan Harapan memerintah satu ketika dahulu katanya. Ahli Dewan Undangan Negeri Permatang Pasir itu menegaskan bahawa Perdana Menteri adalah institusi perlembagaan dan seharusnya keabsahan dibuat mengikut perlembagaan persekutuan. Jika Perdana Menteri Israel dan Sweden berani untuk diuji keabsahan di Parlimen, Tan Sri Mahyuddin perlu juga berani mengambil langkah sama supaya keluhuran undang-undang dan perlembagaan dijunjung dan institusi demokrasi dipelihara ujarnya. Beliau menyarankan agar Perdana Menteri meletakkan jawatan secara terhormat. Negara perlu dipulihkan dan bukan masanya lagi berpolitik untuk kepentingan parti atau peribadi. Pakatan Harapan sebagai blok terbesar seharusnya diberikan peluang oleh ahli-ahli parlimen lain untuk mengambil alih pentadbiran negara dan bikin maslahatan rakyat yang kini sengsara akibat kegagalan kerajaan perikatan. Perikatan Nasional. Bagaimanapun, dalam riuh rendah keluar dari Perikatan Nasional, nampaknya UMNO masih mengigau takutkan DAP. Tidakkah mereka sedar tindakan itu hanya menyambung hayat kerajaan semasa yang UMNO kata gagal ini? Cukup-cukuplah bermain wayang. Rakyat sedang menderita. Tunjukkan bahawa kalian wakil rakyat yang bertanggungjawab kepada rakyat. Pemuda Amanah Wilayah Persekutuan Kelmarin membuat satu laporan polis terhadap Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan MAFI atau MAFI, Datuk Cik Abdullah Matnawi. Ketuanya Asma Alifa Abdul Adam berkata laporan ke atas Cik Abdullah menekankan tiga perkara termasuk perkahwinan Ahli Parlimen PAS tumpat itu pada 1 Jun lalu yang melanggar enakmen syariah Islam. Setiap usaha PAS Kelantan itu juga didakwa melanggar prosedur operasi standard SOP, Perintah Kawalan Pergerakan Penuh PKP. Pertamanya, Kaedah pernikahan yang digunakan Cik Abdullah menerusi panggilan telefon boleh diragui mengenai majlis nikah itu kerana dikatakan ia dilakukan dengan wali hakim yang berkemungkinan berada di Malaysia dan kedua-dua pasangan suami isteri ada di sini. Sah atau tidak, kami tak nak ulas tetapi sebagai penggubal undang-undang, dia telah melanggar enak mensyariah walaupun berkaitan negeri masing-masing dan seharusnya lebih peka dan sensitif dalam perkara enakmen Islam dalam soal bernikah kata Asma Alif lapor Malaysia Gazette. Menerusi penelitian video nikah yang tular, Cik Abdullah juga melanggar SOP kerana dilihat ada tiga individu termasuk ahli parlimen itu dan mungkin lebih ramai lagi dalam bilik berkenaan. Ketiganya pelanggaran SOP juga berlaku sekiranya majlis nikah itu dibuat di luar Malaysia sebab kemungkinan besar berlaku di Thailand yang melibatkan imam Thailand. Di Malaysia, wali hakim tidak boleh digunakan sesuka hati dan dia perlu berada di sempadan atau luar Malaysia untuk menggunakan wali hakim kerana sijil perkahwinan nikah mereka datang dari naratiwak yang juga satu pelanggaran SOP yang perlu tindakan lebih tegas ujarnya. Asma Ali berkata beliau tidak kisah sekiranya Cik Abdullah mahu berkahwin lagi kerana ia merupakan hak peribadi masing-masing bagaimanapun beliau sepatutnya menunjukkan teladan yang baik kepada masyarakat dengan mematuhi undang-undang. Peguam dan juga ESKO Pemuda Amanah Nasional Ahmad Fadil Omar Aminul Huda pula mendakwa Cik Abdullah telah melanggar Seksyen 124 Enakmen eh, Undang-Undang Keluarga Islam 2002 Negeri Kelantan. Ini kerana katanya Ahli Parlimen itu merupakan se seorang yang bermestautin di Negeri Kelantan dan Enakmen Islam Negeri Kelantan terpakai ke atas beliau yang mana Seksyen 124 berkaitan dengan isu poligami dan terdapat keraguan bahawa Ahli Parlimen Tumpat itu mendapat kelulusan dari pihak Mahkamah Syariah Kelantan. Ahmad Fadli berkata Enakmen berkenaan boleh membawa hukuman dan denda RM5,000 atau 6 bulan penjara sekiranya didapati bersalah. Sebagaimana terjadi dia selaku timbalan menteri dan juga personaliti popular harus disiasat oleh pihak Majlis Agama Islam Negeri Kelantan. Katanya, menurut Ahmad Fadli C. Abdullah yang mewakili PAS gagal akur dengan perundangan Islam dan bertentangan dengan prinsip yang diperjuangkan PAS sebelum ini yang memperjuangkan perkara rang undang-undang 355 di Parlimen untuk meningkatkan hukuman di Mahkamah Syariah. Bila mengambil contoh, Datuk Bumukhtar yang pernah dikenakan penjara walaupun keputusan itu dibatalkan di peringkat Mahkamah Rayuan, maka tindakan sama perlu dikenakan ke atas Cik Abdullah. Sementara itu, Biro Undang-Undang Amanah Kanun Negeri Kelantan mendesak Kerajaan PAS Kelantan dan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kelantan untuk menjelaskan perkara sebenar berhubung tuduhan perkahwinan meragukan yang melibatkan Cik Abdullah. Tuduh didesak ialah Timbalan Menteri Agama yang juga Ahli Parlimen PAS Pengkalan Cepa Ahmad Marzuk Syari. Kanun Amanah Kelantan dalam satu kenyataan media berkata Seksyen 23 Enactment Undang-undang Keluarga Islam 2002 Negeri Kelantan menyatakan kebenaran berpoligami bagi seseorang lelaki hendaklah mendapatkan kebenaran bertulis daripada mahkamah terlebih dahulu sebelum menambah seorang lagi isteri. Kanun Amanah Kelantan juga memetik peruntukan dalam Seksyen 19 enactment tersebut yang menyatakan bahawa sesuatu akad nikah hanya boleh dijalankan setelah mendapat kebenaran berkahwin daripada pihak pendaftar atau pihak hakim syariah Menurut Kanun Amanah Kelantan, kes pernikahan meragukan oleh Timbalan Menteri itu amat serius berikutan penafian oleh Majlis Agama Islam Wilayah Naratiwat Thailand bahawa pihaknya terlibat menguruskan pernikahan berkenaan. Timbalan yang dipertua Majlis Agama Islam Wilayah Naratiwat, Abdul Aziz Cik Mamat berkata pihaknya tidak pernah meluluskan akad nikah secara dalam talian untuk digunakan para imam di wilayah berkenaan setakat ini. Kami diberitahu bahawa pasangan itu telah menggunakan khidmat imam dari Masjid Sungai Golok dan perbualan antara pengantin perempuan dan imam diadakan melalui video. Katanya seperti dilaporkan kepada New Straits Times NST ahad lalu. Dalam pada itu Cik Abdullah Maknawi dilaporkan memohon maaf sekiranya isu akad nikah secara dalam talian yang dikaitkan dengannya menyinggung perasaan mana-mana pihak. Saya terlebih dahulu memohon maaf sekiranya isu yang dikatakan mempunyai kaitan dengan saya dalam minggu ini telah menyinggung mana-mana pihak katanya seperti di petik sinar harian. Beliau berkata isu tular itu melibatkan peribadi dan perempuan persi keluarga yang tidak sepatutnya diketahui umum. Isu seperti ini sepatutnya tidak berlaku. Ia seolah-olah berniat mahu mengaibkan atau menjatuhkan maruah saiz keluarga atau mungkin untuk mengganggu kerja-kerja saya dakwanya. Hendak berkahwin satu atau empat adalah hak peribadi tetapi melanggar SOP dalam proses pernikahan dan PKP bukan lagi boleh dihad sebagai hal peribadi lebih-lebih lagi anda sebagai pemimpin yang sepatutnya menunjukkan teladan kepada rakyat ia juga bukan soal menyinggung mana-mana pihak sebaliknya anda yang telah mengaibkan diri sendiri dan turut memburukkan sekali nama Islam sifir mudahnya jika kau muslim sendiri mempermainkan undang-undang Islam jangan harap non-muslim akan menghormati agama Islam kemarin rakyat dikejutkan dengan tindakan drastik Presiden Bersatu Tan Sri Mahyadin Mat Yassin melantik naik Presiden UMNO Datuk Seri Ismail S. Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri tempat beliau diganti oleh Datuk Seri Syamuddin Hussein yang sebelum ini memegang jawatan sebagai Menteri Luar Negeri Mengulas mengenai Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof menyifatkan pelantikan tersebut sebagai simbol terdesak sama ada sudah mengalah atau ingin terus berkuasa di atas dahan yang rapuh Beliau menganggap pelantikan tersebut sesuatu yang membongkar ketidakupayaan Mahyadin mempertahankan pengkhianatan beliau melalui projek Scheme of Things kerajaan gagal, bukan lagi ilusi kepada rakyat tetapi ianya satu realiti kerajaan Perikatan Nasional seolah-olah berada di bawah ihsan kelompok yang ambil kesempatan saat peluang mendatang untuk kepentingan diri, sebelum itu pusingan di gelanggang lawan Covid, kita selalu kecundang, parti dan idealisme perjuangan dibakul sampahkan mereka hanya bernafas untuk menagih kuasa untuk diri, ujar ahli parlimen pada buntar itu dalam satu kenyataan. Menurut beliau, tapak berdirinya kompas moral kepimpinan sudah goyah. Walhal suasana kritikan negara hari ini memerlukan kekuatan prinsip dan kompas moral yang kukuh. Sial politik apakah yang melanda negara? Perlukah rakyat tanggung biawak-biawak hidup yang mempertaruhkan kaum dan agama meneruskan nyawa politiknya soal beliau? Beliau berkata khianat tidak dapat diselesaikan dengan pengkhianatan yang lain dan menyeru supaya kitaran ini dihentikan. Hanya Allah tempat kita bergantung harap semoga kemuncak scheme of things di sebalik pelantikan timbalan Perdana Menteri hari ini adalah permulaan kepada pengakhiran episod khianat terbesar politik negara tegasnya. Sebelum itu, Kerajaan Perikatan Nasional terpaksa akur dengan titah yang di Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah pada 29 Jun yang lalu untuk membuka parlimen. Namun, persidangan khas parlimen tersebut hanya untuk selama lima hari bermula 26 Julai yang dianggap sebagai satu bentuk penipuan Kerajaan Perikatan Nasional demi menyelamatkan hayatnya. Majlis Presiden Pakatan Harapan dalam kenyataannya berkata bahawa sidang khas tersebut adalah terlalu pendek untuk benar-benar membahaskan perkara-perkara yang telah dititikberatkan seri pada kebaginda iaitu proklamasi darurat Ordinan-Ordinan Darurat serta Pelan Pemulihan Negara Malah kami amat kesal Kerajaan Perikatan Nasional hanya berniat untuk memberi penerangan berkaitan Pelan Pemulihan Negara COVID-19 tanpa sebarang perbahasan dan proklamasi serta Ordinan-Ordinan Darurat hanya akan dibentang dan tidak dibahas mahupun diputuskan Ini langsung tidak menepati titah pandangan seri pada kebaginda Kata kenyataan Majlis Pakar Pakatan Harapan yang dikeluarkan bersama oleh Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng. Mereka berpendapat sekiranya Kerajaan Perikatan Nasional masih ingkar titah pandangan Seri Paduka Baginda, maka persidangan Parlimen kali ini hanyalah satu sandiwara politik dan bagai melepaskan batuk di tangga. Parlimen adalah medan mendengar masalah, menyuarakan perintihan dan memulihkan harapan rakyat di samping mencari penyelesaian kepada krisis negara. Prinsip accountability dan ketulusan perlu ditegakkan dengan peranan semak dan imbang yang melibatkan semua ahli parlimen dan parlimen bukannya pentas untuk hanya mendengar kuliah menteri tanpa diberi ruang berbahas ujar kenyataan itu. Majlis Presiden Pakatan Harapan menegaskan bahawa kerajaan perlu menjemput pihak pembangkang untuk bersama-sama merangka serta mengatur perjalanan sidang khas parlimen yang mesti mengusahakan penyelesaian agar rakyat Malaysia dapat keluar dari krisis COVID-19 dan ekonomi. Persedangan parlimen yang pendek dan pelantikan naib presiden amno sebagai timbalan perdana menteri kerajaan perikatan nasional merupakan langkah kembar kerajaan terbuat atap ini yang terdesak untuk menyelamatkan bersatu bodohlah pemimpin amno jika tidak nampak permainan bersatu no. yang hanya mempergunakan parti Melayu itu ketika hampir tumbang saya harap kali ini pemimpin-pemimpin amno -pemimpin membuat keputusan yang bijak dan tepat Akar umbi amno sudah lama nampak permainan politik ppbm ini yang telah menyebabkan ketidakstabilan politik dan kelambatan negara untuk keluar dari wabak covid-19 kata ketua penerangan barisan nasional Selangor, Isham Jalil ketika mengulas mengenai pelantikan Ismail Sabri. Kerajaan Perikatan Nasional ternyata gagal dan ia sedang melakukan apa sahaja untuk terus berkuasa bagi menutup kegagalannya itu. Justru malang bagi Isham dan parti AMNO yang didokongnya jika pemimpin dan ahli AMNO tidak lagi mengisafi atau mendapat pengajaran natijah kekalahan semasa pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Jangan ingat rakyat bodoh. Masihkah kalian ingat Datuk Seri Syamuddin Hussein ketika berucap dalam kunjungan dua hari ke China atas undangan Menteri Luar China Wang Yi Hishamuddin telah merujuk negara itu sebagai abang besar kepada Malaysia Beliau ketika itu memegang jawatan sebagai Menteri Luar Negeri Malaysia. Masihkah kalian ingat ketika beliau menjadi Menteri Luar Negeri, tiada apa-apa dasar dalam kementerian itu yang dilihat mampu menaikkan martabat Malaysia di mata dunia. Malah seperti kata pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Hishamuddin telah meletak akan taraf Malaysia sebagai boneka asing. Sebagai negara yang berkecuali dan tidak memihak kepada mana-mana kuasa besar dunia, kenyataan beliau itu jelas satu bentuk penghinaan terhadap negara kita sendiri, kata Anwar ketika mengulas mengenai penggunaan istilah abang besar itu. Jangan lupa, pada Isnin 31 Mei, Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM telah mengesan 16 pesawat Tentera Udara Republik Rakyat China atau PLAAF memasuki ruang udara zon maritim Malaysia ZMM. Pesawat itu dikesan terbang dalam formasi taktik Vehicle Trail sekitar 60 batu nautika iaitu 111 km antara satu sama lain. Kata kenyataan yang dikeluarkan oleh Panglima Tentera Udara General Tan Sri Akbal Abdul Samad. Mereka kemudian dipati mengubah arah penerbangan di ruang udara bertingkat tinggi Ali yang berkepentingan kepada negara. Katanya hasil daripada pemintasan udara yang dilaksanakan, TUDM telah mengenal pasti pesawat-pesawat tersebut adalah daripada jenis ilyushin 2, 76 dan pesawat Zian Y-20. Pesawat-pesawat jenis ini merupakan pesawat pengangkut strategik dan berupaya melaksanakan pelbagai misi katanya di peti utusan online. Sebelum itu, pesawat Boeing 737-400 milik syarikat Israel Aerospace Industry ELTA atau IAI ELTA dibenarkan melintasi ruang udara negara kita yang jelas satu bentuk pengkhianatan kepada negara. Apa pula kata Hishamuddin Beliau akan menyampaikan kegusaran serius Malaysia Mengenai perkara ini kepada rakan sejawatnya di China Pendirian Malaysia sangat jelas mempunyai hubungan diplomatik Yang mesra dengan mana-mana negara Tidak sesekali membawa maksud kita akan kompromi tentang keselamatan negara. Malaysia tetap teguh mempertahankan maruah dan kedaulatan kita ujarnya. Jelas abang besar dan puak Zionis memperlekeh kedaulatan negara. Menteri yang gagal mempertahankan kedaulatan negara ini telah dilantik sebagai menteri kanan keselamatan yang bertanggungjawab untuk menjaga pertahanan negara. Masihkah kalian ingat 6 buah helikopter tempur ringan MD530G yang dikeluarkan oleh MD Helicopters milik McDonnell Douglas dipesan oleh Kementerian pertahanan yang ketika itu dipimpin oleh Hishamuddin sepatutnya dihantar dalam dua fasa iaitu dua buah dihantar pada Julai 2017 dan empat lagi dijadualkan dihantar pada Disember 2018. Menurut laporan tentera darat dijangka memperoleh enam helikopter tersebut pada Ogos ini. Menurut Panglima Tentera Darat General Tan Sri Zamrus Muhammad Zain, Lapus harian 26 Februari, Malaysia menunggu lima tahun hanya untuk mendapatkan enam buah helikopter. Bolehkah kita percaya individu yang sama menerajui Kementerian Pertahanan Malaysia? Kalau UMNO dipatuk ular yang sama di lubang yang sama dua kali atau tiga kali, apa salahnya berbanding dengan rakyat Malaysia yang kini menderita akibat kerajaan yang gagal ini? Rakyat ingat kerana rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom China dan layar reporter JomChannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zabazi Yusof, terima kasih untuk perhatian. Assalamualaikum, salam sejahtera, jumpa lagi.